Satu jawatan kuasa ditubuhkan menyiasat kejadian seorang pegawai tinggi kerajaan yang didakwa mengherdik seorang pegawai imigresen di KLIA pada Rabu lalu. Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Mohd Zuki Ali berkata jawatan kuasa ini dipengerusikan Peguam Negara Tan Sri Idris Harun yang akan bersidang secepat mungkin. Pasangan suami isteri yang ditahan di Morib, Kuala Langat pada 29 Julai kerana cuba menyeludup dadah ke Indonesia dipercayai menerima upah RM1,500 oleh sindiket. Pengarah Maritim Negeri Selangor, Kapten Maritim 5V Sivakumar berkata dipercayai bungkusan mengandungi dadah seberat 15.88 kg itu diambil suspek di Taman Santex Batu Sembilan Ceras. Dapatkan akhbar sinar harian esok dengan tajuk muka depan, 70% guna inovasi import. Pemain industri pertanian, perikanan dan pembinaan di Malaysia mengakui menggunakan antara 70 hingga 80% produk inovasi luar negara.